Balayat. Balikin sih, di mana wah? Yuk, yuk, alasnya menarik. Hey. Tuh, bisa dilihatin. Balik ya sih, di mana wah? Tanaman apa? Vasile, YouTube wala se mana le. Dia jurana. Ini. Tanaman itu.
Det var sin lærer. Nothing. Nothing. Don't know. Nothing. Nothing. Don't know. Nothing.
Nothing. Hey, third eye. Today. Juliana. Thank you.
Nej, det är så lärare. Den är en. Ano yun? Nasaan? Di, John Hanna. Balik yun siya. Di ba na ba? Yutyo wala siya manalik. Thank you.
Buat macam ni nak udai ya? Yuti wala si manalik. Dia Jorana. Dia Jorana. Alek isi dura wa. Yuti wala si manalik. Thank you.
Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's